Terhormat Datuk Dr Makin Markus Mujigo Putatan. Terima kasih Tan Sri. Saya minta kebenaran dari Tan Sri untuk memaklumkan kehadiran kumpulan pengurusi pengurusi GPP Parlemen Jerantut ke Dewan yang Mulia ini sebelah sana. Selamat, so, boleh, pak. Ini perangnya tak baik ni putera Tak apa sebab dia tengah bersemangat Terima kasih Kepada Alahir -al -al yang berhormat Yang berminat mengutarakan soalan-soalan Berkaitan isu tadangan Pemberian lesen, Pemberi penyaman wang Ataupun PPW kepada pemaju perumahan Tan Sri yang dipertua Ijinkan saya menjawab soalan ini Bersekali Dengan soalan yang berhormat tanjung manis Yang berhormat segambut dan yang berhormat Kuala Nerus bertarikh 2 November 2016 yang berhormat Ipoh Timur bertarikh 10 November yang berhormat Pangkalan Cepa bertarikh 21 November dan yang berhormat Ampang bertarikh 22 November kerana kesemua kerana kesemuanya membangkitkan isu mengenai pemberian lesen pemberi pinjaman wang kepada pemaju hartanah. Sila. Terima kasih Tuan Seri yang dipertua. Pengumuman saya untuk membenarkan syarikat pemaju perumahan memberi pinjaman kepada pembeli rumah telah mendapat maklum balas dari berbagai pihak serta mengundang berbagai spekulasi mengenai isu ini. Untuk maklumat ahli yang berhormat, polisi ini sebenarnya telah lama wujud sebelum saya menjadi menteri lagi dan sebanyak 54 syarikat pemaju perumahan telah pun diberi lesen pemberi pinjaman wang untuk mem membayai pinjaman sebagai bridging kepada bayaran muka ataupun deposit pembelian rumah. Mekanisme ini sebenarnya adalah satu daripada alternatif kerajaan dalam membantu rakyat mendapatkan sumber pembayaran di bawah Akta Pemberi Pinjam Wang 1951 Pinaan 2011 atau Akta 400 di bawah seliaan Kementerian Kecacatan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Selama ini, Kementerian tidak mempunyai garis panduan yang jelas berkenaan mekanisme pinjaman daripada pemaju. Saya telah pun kemukakan perkara ini dalam surat jemaah, jemaah Menteri dan jemaah Menteri telah memutuskan untuk mengkaji dan menambah baik polisi ini terutamanya yang dari segi keberkesanan polisi ini dalam membantu rakyat untuk membayar pembelian rumah kadar faedah dan tempoh pembayaran balik supaya tidak membebankan rakyat dan garis panduan yang jelas dan mudah difahami oleh kedua-dua syarikat pemegang lesen pemberi pinjam wang dan juga peminjam. Pihak Kementerian telah mengambil tindakan proaktif dan melihat secara keseluruhan keberkesanan fasilitis pembayaran wang di bawah peruntukan atau Pemberi Pinjam Wang 1991 atau Akta 400 supaya tidak disalahgunakan oleh pemegang lesen yang tidak bertanggungjawab. Dalam masa yang sama, saya ingin tegaskan mekanisme ini bukannya satu penggalakan gejala alung seperti banyak yang dakwa. Kerana setiap pemaju perumahan tertakluk kepada Akta Pemberi Pinjaman Wang 1961, Akta 400 dan juga tertakluk kepada Akta Pemajuan Perumahan 1996, Akta 118 yang mewajibkan setiap pemaju menghantar laporan kewangan mereka kepada pihak kementerian. Terima kasih. Tuan. Terima kasih Tuan Syed. Jawapan menteri ucapkan uh, terima kasih kerana itu memberi penjelasan yang tepat dan uh, ada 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 kebaikannya yang saya lihat daripada jawapan itu kepada lebih kepada pembeli-pembeli saya ingin uh, merujuk uh, apa yang berlaku pada Januari 2014 iaitu uh, bank negara telah pun melarang uh, pelaksanaan skim tanggungan faedah pemaju pada seketika itu dan uh, walaupun dalam akta 400 ni uh, ada uh, dan saya lalukan garis panduan itu harus dipahalusi. soalan saya, tambahan saya, itu uh, Tan yang lebih adakah pihak kementerian dapat meminjam eh, ataupun memanjangkan uh, uh, apa ini ke, ke uh, pelaksanaan ini kepada Negeri Sabah dan Sarawak dan bila dan apa ke Uh, tindak balas ataupun eh uh, uh, reaction reaksi daripada kerajaan negeri terhadap cadangan uh, apabila uh, Yang yanghormat menteri mengumumkan perkara sedemikian. Terima kasih uh, yang berhormat Putatan. Uh, yang pertama sekali saya nyatakan tadi bahawa uh, akta pemberi pinjaman wang 1991 ni dia memang di bawah bidang kuasa kementerian KPKT dan ada mempunyai kuasa-kuasa yang tertentu. Ianya tidak ada kaitan dengan dengan ben negara kerana di bawah akta ini memang diberikan kuasa kepada KPKT untuk memberikan lesen untuk pembinaan wang. Yang kedua saya ingin maklumkan bahawa uh, pentadbiran pelesenan pemberi pembinaan wang di Sabah dia tidak tertaluk di bawah akta ini. Kerana di Sabah, ianya tertakluk di bawah selian Kementerian Kewangan Sabah. Pertabaran pelesenan di, uh, di Sabah di bawah Kementerian Sabah. Di Sarawak juga tidak terpakai atas ini. Kerana di Sarawak, dia terletak di bawah selian Jabatan Ketua Menteri dan juga Perdabat Residen. Begitu juga lesen ini, dia tidak uh, terpakai di uh, wilayah Ketua Labuan. Jadi yang terpakai hanya... Uh, di semenanjung di semenanjung jadi ini terpulanglah kepada negeri masing-masing untuk melaksanakan dan ini hak mereka sendiri terima kasih sila bagi dantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih dan si speaker terima kasih menteri uh, walaupun cadangan yang dicadangkan oleh kementerian ini satu usaha yang baik untuk memberikan kemudahan kepada mereka yang nak pinjam Tetapi dari segi amalannya ataupun dari segi praktikalnya Dia akan memberikan masalah terutama kepada syarikat yang memberikan pinjam ini Akan mengenakan faedah yang tinggi Dan Tentulah yang setakat 4% hingga 8% hari ini pun agak sukar mereka nak bayar Maka sudah tentu syarikat yang kalau kita mencadangkan pula kepada syarikat perumahan ataupun hartanah ini pula memberikan pinjaman ini, pada pandangan saya dia boleh mendatangkan kemudaratan yang agak berat kepada mereka yang memang sedia ada masalah. Sepatutnya kerajaan perlu mencari formula yang lain. Antaranya ialah supaya diturunkan harga rumah supaya membolehkan mereka yang tidak berkemampuan ini ataupun tidak sampai untuk syarikat-syarikat kewangan untuk memberi pinjaman kepada mereka. Terima kasih, menteri. Terima kasih. eh uh, gantang yang tanya ada dua uh, soalan. Yang pertama sama ada memberikan pinjaman ini uh, akan membebankan uh, peminjam. Saya ingin uh, nyatakan bahawa uh, interest yang diwar-warkan selama ini itu ialah interest yang termaktub di dalam akta ini di mana akta ini mengatakan bahawa kalau pinjaman ber tanpa collateral 18% interestnya kalau dengan collateral 12% tetapi saya ingin tegaskan di dalam akta ini juga ada memberikan kuasa kepada pihak kementerian untuk menentukan interest interest yang tertentu Kan itulah saya nyatakan tadi Bahawa kalau selama ini kita tidak Letakkan garis panduan yang jelas Kita bukan saja akan mengkaji Interestnya tetapi juga Tempoh masa bayar balik Supaya ianya tidak membebankan Kepada peminjam Jadi dalam soal nak, nak, nak Sama ada mereka Ini layak pinjam atau tidak Ini terpulang kepada pemaju Pemaju pun saya daripada laporan yang kita dapat Pemaju pun dia tak bagi kepada semua orang Dia tengok sama ada orang ni layak ke tak layak untuk diberi uh, diberikan pinjaman dan kemampuan untuk pulang balik kerana waktu peminjam ini beri pinjaman dia hanya sebagai personal loan kerana kolateral telah pun letak pada bank itu yang pertama yang kedua yang bermak kata mengenai harga rumah dia saya lihat betul yang bermak kata harga rumah menyebabkan ada mismatch tetapi masalah yang lebih besar lagi ialah masalah end financing sebagai contoh Katalah pinjaman ini kita tentukan kepada Harga rumah bawah RM300,000. Bank bagi 80%. Bermakna RM2,400. Kemudian mungkin pembeli ini dia ada 10%. Jadi dia hanya ada apa 270,000. Mana dia nak cari lagi 10,000? Dan mana dia nak cari lagi 30,000 ataupun 10% ini? Ini yang kadang-kadang kita lihat ada orang nak cukupkan 10% ini kerana tak cukup duitnya dia buat koperasi ke pinjam pada koperasi ada yang pakai mastercard dan sebagainya. Kan itu kita memberikan peluang ini kepada pemaju. Kalau dia nak just feel the bridging itu saja 10%. Jadi kalau uh, ini akan akan memberi peluang kepada pemaju untuk menjual rumah mereka dan memberi peluang kepada uh, pembeli untuk dapat rumah. Sebagai contoh, satu mana yang saya pernah maklumkan dalam Dewan yang mulia ini. Apabila kita perkenalkan skim uh, My, My Deposit, ya kita tawar seribu orang lebih dapat. Tetapi oleh kerana dia tak dapat end financing, kerana bank hanya bagi apa ni 70%, Makan. dia ada 10%, Makan. kita nak bagi 10%, akhirnya dia tak boleh pinjam. Kerana dia masih tak cukup baki 10% itu. Seperti my deposit daripada 1900 kalau tak silap kita tawarkan akhirnya yang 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 mampu 200 lebih saja. Jadi kan itulah ini baru apa ni yang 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 dilaksanakan tetapi di mana yang saya nyatakan bahawa kita nak kaji secara lebih teliti lagi dan kalau perlu pindaan kepada atas ini kita akan buat pindaan. Jadi kajian menyeluruh kita akan buat dan kita telah pun mengadakan penyempaan dengan persatuan pembeli rumah dengan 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 persatuan pemaju untuk kita mendapat pandangan semua pihak sebelum kita um, membuat sesuatu yang lebih uh, berkesan lagi. Terima kasih. Bukit Bintang. Terima kasih ya Tan Sri Pertua Saya ingin bertanya yang berhormat uh, menteri mengikut saya difahamkan bahawa faedah yang dikenakan untuk uh, uh Ialah 8% Uh, maksimum. Adakah uh, kementerian bercadang bahawa faedah ini dikurangkan sehingga satu tahap yang lebih uh, boleh ditanggung oleh pemberi-pemberi uh, rumah yang pinjam uh, melalui uh, faedah yang dicadangkan oleh yang menteri baru-baru uh, ini. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat uh, Bukit Bintang. Uh, ya, yeah. kita macam mana saya nyatakan interest ini interestnya kalau tak ada collateral 12% ada collateral itu dia dalam akta. Tapi dalam akta ni juga ada kuasa menteri untuk menentukan interest. Sebab itulah saya kata tadi bahawa kita akan melihat interest ini. Sebab interest ini setelah kita berbincang, sudah tentulah interest ini tidak boleh uh, lebih sama dengan bank. Seperti mana ada beberapa syarikat yang menggunakan uh, license ini dia mengenakan lesen ini di BLR plus 2%. Ha, dan ada juga yang kita tengok dia kenakan BLR tanpa 1%. 1%. Jadi syarat-syarat ini kita akan tentukan. Dan kita akan pastikan interest ini tidak akan mem membebankan rakyat. Dan kalau kita letakkan syarat nanti, interest ini berapa yang mesti dikenakan terpulang kepada pemaju. Kalau dia sanggup, dia ambillah lesen kita. Kalau tak sanggup, tidak ada apa-apa halangan. Tapi kita akan pastikan ia akan melindungi hak-hak pembeli. Terima kasih.